Sikit. Merah. Ay, apa pula mengarah? No. Chef kita. Chef. Hello. Hello. Prospek ni mai. Tu tanya abang di mana je? Abang mandi. Ya. Welcome to Cumani. Memi Beach. Emi. Kita naik belah kanan sekali. Kanan sekali. Itu kan. Jom. Ni kecoh. Kecoh. Nampak tu. Apa sedap? Dia ada orang pakai dia buat rasa. Dia. Tak kata. Hello. Sangat tidak menepati ciri-ciri masak yang selamat. Ni ditugaskan main phone. Siap Farizal Musim. Bola apa pun. Pengurus ke Tak apa-apa. pengurus tengok